PM umum tiada kenaikan tol di empat lebuh raya utama Lembah Klang hingga tamat konsesi. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan keputusan kerajaan untuk mengekalkan kadar tol sedia ada di empat lebuh raya utama sekitar Lembah Klang sehingga tamat tempoh konsesi nanti. Empat lebuh raya tersebut ialah lebuh raya Shah Alam Kuala Lumpur Kesas, lebuh raya Terowong Smart, lebuh raya Spring dan lebuh raya Damansara Puchong. Menurut Perdana Menteri, kejayaan ini adalah hasil cadangan penstrukturan semula antar kerajaan dan syarikat konsesi terbabit iaitu Kesas Sdn Bhd, Syarikat Pengurus Air Banjir dan Terowong Sdn Bhd, Sistem Penyuraian Trafik KL Barat Sdn Bhd dan Lingkaran Transkota Sdn Bhd yang menguruskan lebuh raya Damansara Puchong LDP. Pengumuman ini sudah tentu memberi kelegaan kepada jutaan pengguna jalan raya di Lembah Klang yang sebelum ini berhadapan kenaikan kadar tol setiap 3 tahun mengikut perjanjian-perjanjian konsesi tol sedia ada. Melalui penstrukturan ini, kadar tol tidak akan dinaikkan dan kekal sehingga tamat konsesi dan beban obligasi kewangan kerajaan membabitkan pembayaran subsidi sekitar RM4.3 bilion sekiranya tiada kenaikan juga telah dimansuhkan. Bagaimanapun, kerajaan belum mengumumkan bentuk penstrukturan semula tersebut namun dijangka ia membabitkan lanjutan tempoh konsesi bagi menampung kerugian tiada kenaikan kadar tol.